عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukrunillah. Kita berkesempatan bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasar kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan perempuan, surah Al-Mulk adalah surah yang menceritakan tentang kerajaan Allah. Dan kita masih lagi mentadabbur ayat 15 daripada surah Al-Mulk. Iaitulah a'udzubillahi minasyaitonir rajim wallazi ja'ala lakumul arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqih wa ilaihin nusyur. Dialah Allah yang telah menjadikan bagi kamu segala kemudahan di bumi ini, maka bertebaranlah kamu, berjalanlah di segenap penjurunya, dan makanlah daripada apa yang direzeki akannya. Dan ingatlah bahawa kamu semua akan kembali kepadanya. Itulah peringatan daripada ayat 15 surah Al-Mulk. Kita melihat Allah menciptakan seluruh makhluk di bumi ini khususnya adalah untuk kemudahan hidup manusia. Jadi sebab itu kita sebagai khalifah Allah di bumi ini, kita bertanggungjawab kepada Allah. Itulah maksud khalifah tadi. Khalifah ini pihak yang dilantik sebagai wakil untuk mengurus tadbir alam ini. Maka sebagai khalifah kita bertanggungjawab kepada Allah yang melantik kita sebagai wakil dia. Dan sebagai wakil, manusia ini tidak mempunyai hak untuk melakukan sesuatu melainkan perlu taat dan patuh kepada yang mewakilkan. Itulah Allah Subhanahu wa taala. Inilah situasi kedudukan kita, status kita di bumi ini. Andainya kita faham status khalifah ini, insya-Allah kehidupan di bumi ini, kerajaan di bumi ini akan menjadi kerajaan yang baik. Itulah yang disebut sebagai baladun thayyibah wa rabbun ghafur. Nak menjadi negeri yang aman, baik, yang berkualiti dan sentiasa mendapat keampunan Allah. Itulah impian kita dan sepatutnya kita lakukan. Inilah sebenarnya sepatutnya menjadi dasar politik di negara kita dan di seluruh dunia ini. Barulah bumi ini aman. Barulah bumi ini menjadi tempat kediaman yang tenteram dan aman. Tetapi apa yang terjadi sekarang? Sebaliknya. Itulah dia takdir kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. الأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. Dan Allah itu dia telah menciptakan binatang ternak untuk kamu. Padanya ada bulu yang menghangatkan dan berbagai-bagai manfaatnya. Dan sebahagiannya kamu makan. Dan kamu beroleh pemandangan yang indah padanya ketika kamu membawanya kembali ke kandang dan ketika kamu melepaskannya ke tempat pengembalaan. Dan ia memikul beban-bebanmu yang kamu tidak sanggup sampai kepadanya, melainkan dengan kesukaran-kesukaran yang menyusahkan diri.
Sungguhnya Tuhanmu, Rabbmu itu benar-benar Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Surah 16, ya, surah 16, surah An-Nahl, ayat 5 hingga 7. Dua ayat ini Allah nak menceritakan tentang antara makhluk-makhluk yang Allah cipta untuk kepentingan manusia. Sebab itu Allah menyebut dengan jelas Al-An'am. Malah Allah beri satu surah dalam Al-Quran namanya surah Al-An'am. Ya, surah 6. Jadi Al-An'am ini binatang ternakan. Ya, di dalam bahasa Arab dia sebut khusus binatang ternakan itu disebut sebagai Al-An'am. Sedangkan binatang secara umum disebut sebagai hayawan. Tetapi kita dalam bahasa kita binatang semuanya. Ya. Jadi Quran bahasa Arab membezakan. Bila disebut Al-An'am makna binatang yang manusia ternak. Makna jenis kategori sifat-sifat binatang ternakan ini tentulah berbeza dengan binatang liar atau binatang yang berada bebas di alam ini. Ya. Jadi itulah yang membezakan makna ciri-ciri. Jadi binatang-binatang ternakan biasanya jinak dengan manusia. Mudah dikawal. Itulah satu yang Allah sebut kemudahan tadi. Ini satu kemudahan yang Allah jadikan pada binatang ternak tu sifat-sifat cirinya supaya mudah manusia mengawal. Inilah yang Allah sebut di dalam penciptaan Al-An'am. Jadi Allah sebut bagi kamu padanya dif'un. Iaitu bulu-bulu. Jadi binatang ini sebahagiannya manusia manfaatkan pelbagai bahagian daripada anggota haiwan ini untuk manfaat manusia. Salah satu Allah sebut sebagai bulu. Jadi binatang yang kita ambil bulu contoh. Biri-biri yang khusus diternak. Terutama di kawasan iklim yang sesuai. Ya. Jadi biri-biri ini menghasilkan bulu yang tebal. Jadi bulu-bulu ini dipotong untuk diproses menjadi pakaian pada manusia. Malah ia menjadi satu industri. Ya. Industri pakaian yang berkualiti. Ya. Jadi pakaian yang dibuat daripada bulu-bulu. Selain daripada biri-biri, terdapat juga kalau di negara-negara sejuk di kutub, ya, yang mendekati kawasan kutub, ada lagi binatang-binatang lain yang juga menghasilkan bulu. Kerana mereka ini binatang yang berada di kawasan kutub secara semula jadi Allah jadikan mereka ini memiliki bulu yang tebal untuk tujuan melindungi diri mereka dari cuaca kesejukan, ya. Jadi bulu ini satu manfaat. Kemudian Allah sebut lagi, selain daripada bulu itu, Allah sebut berbagai-bagai manfaat. Wa manafi'u. Lagi banyak lagi manfaat lain. Kemudian wa minha ta'kulun. Daripadanya kamu makan. Itulah yang kita makan adalah daging binatang ternakan ini. Jadi hasil daging daripada ternakan ini merupakan sumber protein yang penting kepada manusia. Jadi daging binatang yang dihalalkan untuk kita makan. Ya. Lembu, kambing, unta, ya. Kibas. Jadi binatang ternak ini ayam, itik, burung. Ya. Ini daging. Kita mengambil dagingnya sebagai sumber protein. Kemudian selain daripada itu, binatang ternakan kita juga menghasilkan susu. Sebahagiannya menghasilkan susu. Jadi bekalan susu ini juga merupakan sumber makanan. Sumber perubatan, rawatan kepada manusia. Itulah kelebihan, kemudahan yang Allah bagi antaranya. Kemudian selain dari itu, Allah menceritakan aspek psikologi binatang ini kepada manusia. Walakum fiha jamalun. Allah menyebut pada binatang ternakan itu ada aspek keindahannya. Jadi Al-Quran menggambarkan keindahan itu ketika mana? Ketika kita melihat bagaimana binatang-binatang itu bergerak keluar dari kandang, kembali masuk ke kandang. Selepas mereka bebas lepas meragut,
makanan di padang ragut contohnya, di kawasan gembalaan, mereka kembali ke sana. Jadi suasana itu akan menimbulkan rasa indah, keindahan dalam jiwa manusia. Itu yang disebut sebagai elemen psikologi. Jadi binatang ini juga sebenarnya juga memberi impak ketenangan kepada manusia. Khususnya mereka yang rapat, yang terlibat di dalam industri penternakan, mereka merasakan apa yang disebutkan ini. Tetapi pada kita orang biasa yang tidak terlibat, mungkin tidak terasa. Tetapi Al-Quran menganggap ini satu isu. Sebab itu Al-Quran tampilkan dalam ayat yang ke-6 tadi. Kemudian ayat ke-7 Allah menyebut wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bisyiqqil anfus. Kemudian binatang-binatang ternakan ini sebahagiannya juga dijadikan kenderaan yang mampu membantu manusia mengangkut barangan dari tempat-tempat yang jauh, yang biasanya sulit bagi manusia untuk mengangkut barangan mereka, melainkan dengan ada bantuan binatang ternak. Kita melihat contoh, kita memanfaatkan lembu, maka muncullah yang disebut kereta lembu, iaitulah pedati yang ditarik oleh lembu tadi untuk mengangkut manusia sebagai kenderaan dan juga untuk mengangkut barangan. Begitulah antara manfaat yang Allah sebut dengan jelas. Ya. Kemudian kuda juga sedemikian. Ya. Kuda ini sejenis binatang yang perkasa, yang mampu berjalan, berlari jauh. Ya. Maka dibuatlah pedati, itu dipanggil kereta kuda. Ya. Kemudian kita melihat pula unta-unta yang sanggup berjalan dalam keadaan padang pasir yang kekurangan air, mereka sanggup meredah padang pasir, membawa barangan dagangan. Ya. Jadi itu disebut dengan jelas. Ya. Mana binatang ternak ini Allah jadikan sedemikian sifatnya. Cuba kita bayangkan binatang-binatang ini tak jinak dengan kita. Agak-agak bagaimana? Mampukah kita memanfaatkan sebagaimana yang Allah sebutkan? Sudah pasti tidak mungkin. Contohnya apa yang terjadi pada binatang liar. Kita sulit untuk menguasai mereka ini. Ya? Kerana sifat-sifat alamiah atau fitrah yang ada pada diri mereka itu tidak sesuai untuk manfaat manusia. Ini satu kelebihan yang Allah hendak kita fikir. Fahamkan situasi ini. Mana itulah yang Allah sebut sebagai kemudahan yang ada di bumi ini. Yang disebut di dalam ayat 16, ayat 15 surah Al-Mulk yang kita sedang tadabbur ini. Jadi kita melihat di situ Allah menyebut bahawa kemudahan yang Allah jadikan kepada binatang ternak. Inna rabbakum la ra'ufur rahimun. Sesungguhnya Rabb kamu itu, Rabb yang telah menciptakan segala binatang ternak untuk manusia itu, sifatnya Ra'uf. Ya? Benar-benar maha pengasih. Dan lagi Rahimun, maha penyayang. Itulah kerana sifat-sifat kasih dan sayang Allah itulah, maka Allah memberikan kemudahan binatang ternak. Jadi tuan-tuan dan puan, kita perlu sedarlah hakikat ini. Jadi sebab itu kita perlu menghargai, ya, memanfaatkan segala kemudahan-kemudahan yang Allah jadikan kepada kita. Kemudian kita melihat lagi dari sudut penternakan. Hari ini bidang industri ternakan berkembang begitu maju. Di negara-negara yang fokus kepada aktiviti pertanian, mereka menjadikan ternakan binatang-binatang untuk dimakan ini sebagai satu industri yang sangat besar. Mereka mampu mengekspor, ya, daging-daging yang telah disembelih itu ke negara-negara lain untuk menjadi sumber makanan. Ya. Jadi kita melihat dia berkembang sebagai satu industri. Satu hal kita perlu melihat. Hari ini ramai juga di antara kita yang menternak kambing, menternak lembu. Dan kita
sebahagian peternak ini menyediakan tempat bangsal, tempat kediaman untuk tempat teduh kepada binatang-binatang ini, kemudian mereka diberi makan. Satu hal kita melihat bahawa sebenarnya Allah telah menyediakan kemudahan. Binatang-binatang ini sebenarnya tak perlu diberikan makan. Mereka cukup hanya melepaskan mereka di kawasan-kawasan ragut di mana mereka boleh mendapat makanan secara sendiri. Kerana apa? Itu juga satu kemudahan kita nak melihat bagaimana Allah mudahkan binatang-binatang ternak ini. Allah bagikan insting ataupun naluri mereka yang mereka sendiri tahu jenis rumputnya mana yang sesuai untuk mereka makan. Mereka tahu memilih yang mana rumput yang terbaik untuk diri mereka dan mereka tahu kadar mana yang perlu mereka makan. Jadi itulah satu kemudahan. Sebenarnya menternak ini bukanlah satu kerja yang sulit. Tetapi hari ini kita telah mengubah sedikit proses alamiah itu kerana kita memelihara binatang ternak. Kita pergi memotong rumput, sediakan makanan untuk dia. Itulah yang agak menyulitkan. Sedangkan secara alamiahnya binatang itu tak perlu pun kita menyediakan makanan untuk mereka kerana mereka tahu. Bila kita lepas di padang ragut, mereka tahu mana rumput yang boleh dimakan, mana rumput yang tidak boleh dimakan. Itulah satu kelebihan, satu kemudahan kepada kita. Ini kita perlu melihat bagaimana sifat Raufun Rahim Allah itu. Itu sebab di penghujung ayat ini Allah menyebut tentang dua nama dan sifatnya. Raufun Rahimun. Inna Rabbakum la Rauf. Benar-benar Rabb kamu itu benar-benar bersifat dengan Raufun Rahimun. Jadi kerana itulah kita diberi kemudahan melalui binatang ternak tadi. Tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita dan ayat yang kita tadabbur hari ini pun tidak banyak. Itulah ayat yang kita tadabbur, iaitu surah 16 ayat 5 hingga ayat 7. 3 ayat. Jadi insya-Allah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.